bulan depan ada ferry baru. Ferry baru depan. Oke, okay, hari ini mengambil kesempatan ini untuk mengumumkan bahawa feri baru ini akan beroperasi di antara feri terminal di Pulau Pinang dengan feri terminal di Butterworth bermula pada hari Isnin pertama bulan Ogos, iaitu 7 hari bulan Ogos. Operasinya bermula daripada jam 6 pagi sehingga 8.30 malam. Kita akan memberikan perkhidmatan percuma selama 1 bulan, membawa penumpang 150 orang dan juga boleh memuat 50 motosikal. Jadi kalau setiap motosikal itu ada 2 orang, maka jumlah kapasiti yang akan dibawa oleh feri ini ialah sebanyak 250 orang. Dan yang paling penting juga banyak ciri-ciri keselamatan seperti CCTV. Jadi CCTV dalam feri ini yang pertamanya dipantau oleh kapten, dia boleh tengok keseluruhan feri, dan pada masa yang sama apa yang berlaku dalam feri ini juga akan dipantau di terminal at real time. Selain CCTV, ada alat-alat untuk mencegah kebakaran, semuanya ada. Dan satu lagi ciri yang sangat penting ialah feri ini juga dilengkapi dengan dua ramp, satu di depan, satu di belakang. Maksudnya kedua-dua belah, sama ada Georgetown ataupun Butterworth, ramp itu sudah berada dalam feri. Sampai saja ramp dibuka, maka motosikal boleh keluar. Jadi ini adalah ciri-ciri yang telah dilengkapi untuk memastikan perkhidmatan feri ini dapat jalankan dengan efisien.